Ha? Apa bang? Kau macam cari Najib. Nak cari saya macam cari Najib Aduh, cari Najib bagi senang Aduh. Itu apa tu? Bira dah siap. Kejap bang, saya payung satu video jap. Payung tu. Owner persona. Masalah bunyi awak cakap kereta awak. Awak datang, awak dah check banyak tempat dah. Dah banyak tempat. Dah banyak tempat tak dapat kesan sekarang. Tak larat nak cari tempat kan. Tak larat apa? Tak jaga nak jaga kereta pun dah malas. Nak jaga kereta pun dah malas. Dia masalah macam mana bunyi? Dia bunyi. Bahagian belakang. Bahagian belakang belah kiri ada bunyi dan macam-macam. Awak dah buat skim disc ke semua? Skim disc belum buat. Belum lagi Tapi skim disc tu ada bunyi kat belakang. Ada bunyi. Ada bunyi juga. Satu tempat ada 3 bunyi kat belakang. Satu tempat ada 3 bunyi dekat belakang Okey, macam ni. Saya baring kat belakang nanti, saya cat. Awak duduk dalam kereta, awak dengar bunyi tu sama tak bunyi yang masa awak dengar masa memandu tu? Okey, boleh. Awak duduk dalam kereta Tutup pintu. Okey. Waduh. Masalah bunyi-bunyian. Apa masalah dia ni? Tuan rasa apa masalah ni? Sekejap bagi Apeng masa check sikit. Betul. Bunyi tu sama juga. Memang sama, bunyi yang sama awak dengar masa memandu tu Okey, settle. Bunyi slow bila time dia dah bawa bunyi dia kuat. Yelah, sebab kalau misal awak langgar lubang-lubang halus ke memang ada bunyi tu kan. Kalau jalan rata tak ada. Dia langgar lubang-lubang halus. Okey, ada bunyi Confirm Confirm. Okey. Tu masalah tu ada orang hantar ni kat kereta awak ni. Ada orang menghantar kat kereta awak ni. Ada orang hantar Oh, jahat jin tu, besar jin dia tu. Aduh. Okey. Saya punya. Nak mana ambil? dalam. Okey. Okey, sekarang ni kereta awak tu masalah dia brake caliper. Brake caliper. Brake caliper tu kita kena buat, kita hantar mesin shop tanam brake caliper awak dah longgar. Boleh buat je, tak ada masalah. Boleh Boleh. Okey, tapi tunggu slot pancing dulu. Kereta dah penuh dah ada pancing ni. Tunggu salah satu keluar nanti kita masuk kita buat. Boleh kita. Boleh Okey, boleh. Okey, right. Okey, share. Minta sahabat-sahabat semua share. Masalah yang berjaya disettlekan. Alhamdulillah. Kata owner tadi. Kata owner kereta Persona tadi. Betul, ngam. Alhamdulillah. Kan? Aduh, lega. Lega nanti dapat settlekan masalah brother kita tak tahu datang daripada mana tau brother kita tadi tu. Kan? Masalah bunyi-bunyian. Rupanya kita check punya check lah. Brake caliper je pun bunyi longgar benda tu. Kan? Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Minta share video ni, share. Apa yang kami sharekan hari ni. Masalah bunyi. Kod siapa yang ada pakai Persona ke apa ke. Kan? Apa yang payung lain Muhammad Zulfitri. Minta share. Sporting lah sikit share. Antara 90 lebih yang tengah online ni minta share balik. Ilmu yang berguna ni masalah bunyi-bunyian sesiapa yang ada pakai kereta Persona ke. Kita kongsikan ilmu apa masalah bunyi tu. Antaranya sebab owner katanya dah banyak tempat pergi check tak dapat disettlekan masalah tu. Alhamdulillah. Apeng pun tak adalah pandai mana pun. Kan? Apeng budak-budak baru belajar, baru nak up je ni kan. Tapi kita sharekan lah ilmu mana yang nak, yang boleh dikongsikan bersama korang semua. Kok ada masalah bunyi yang sama ke, bahagian belakang ke, bawa mai datang sini kita checkkan dulu, kita settlekan masalah. Okey, sekarang ni Apeng kepala dah berdenyut ni, kerja tengah panas. Apeng nak makan dulu Apeng, macam kurang tidur itulah tu. Letih. Minta maaf
Apa yang cukuplah sampai sini je apa yang live. Sebab nak share kan benda yang bermasalah tadi je. Minta semua share post apa yang kalau korang supporting, follow apa yang, berkawan dengan apa yang. Terima kasih Puan Zai. Share terus tekan share. Button share tak susah mana pun, share kan je. Video bermanfaat kan, berguna untuk semua. Kok ada kereta-kereta lain lagi yang bermasalah ke, kita boleh payungkan. Teruskan follow. Terima kasih. Follow apa yang impian, berkawan dengan apa yang impian, auto service ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Terima tu.